kematian berkaitan COVID-19 dilaporkan pada hari ini. Justru jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah kekal sebanyak 121 kes, iaitu bersamaan dengan 1.39% daripada jumlah keseluruhan kes. Kebelakangan ini, jumlah kes harian COVID-19 di Malaysia didapati semakin berkurangan. Malahan ianya adalah dalam lingkungan satu angka sejak 5 hari yang lalu. Pencapaian ini adalah positif, namun kemungkinan terdapat juga segelintir masyarakat yang khawatir dan bimbang mengenai kes COVID-19 yang masih wujud di dalam komuniti dan belum dapat dikesan, terutamanya di kalangan mereka yang tidak mempunyai gejala. Bagi memastikan kes-kes COVID-19 di dalam komuniti adalah terus dipantau, dikesan dan dibendung, kerajaan telah mengambil pendekatan pengesanan kes COVID-19 melalui aktiviti surveillance, iaitu termasuk surveillance klinikal dan juga saringan kumpulan-kumpulan sasar. Pendekatan tertumpu ini turut dapat mengambil kira penjimatan kos dan didapati telah turut dilaksanakan di beberapa negara yang lain yang sedang berjaya memerangi pandemik COVID-19 tanpa ujian COVID-19 secara besar-besaran. Dengan pendekatan tertumpu ini, sumber yang digunakan bagi menjalankan ujian dan aktiviti saringan ini dapat dipertingkatkan dengan cermat, termasuk juga bagi mengelakkan pembaziran. Ini memandangkan usaha memerangi COVID-19 ini masih berpanjangan. Tindakan kerajaan dalam memerangi wabak COVID-19 di Malaysia adalah tertumpu kepada kaedah berikut. Yang pertama, memaksimumkan pencegahan dan kawalan penularan jangkitan. Misalnya melalui pelaksanaan perintah kawalan pergerakan yang kemudian dia dilanjutkan serta diubah suai mengikut trend kes harian COVID-19 dan situasi ekonomi negara. Yang kedua ialah pengesanan awal kes COVID-19 secara aktif, iaitu active case detection, dijalankan dan respon awal terhadap kluster COVID-19 di mana setiap kluster dipantau dengan teliti. Maklumat kluster aktif dikemas kini dan diumumkan setiap hari untuk memastikan orang ramai terus mengetahui situasi sebenar COVID-19. Dan yang ketiga, saringan kumpulan sasar, terutamanya 9 kumpulan yang berisiko tinggi yang telah dikenal pasti di dalam negara. Ini merupakan pendekatan tertumpu, targeted approach yang setakat ini telah membantu mengesan banyak kes dalam komuniti. Sistem surveillance klinikal bagi COVID-19 di Malaysia telah bermula sejak 12 Februari 2020. Ia dijalankan di klinik kesihatan dan hospital Kementerian Kesihatan Malaysia yang dikenali sebagai surveillance klinikal. Surveillance klinikal merangkumi yang pertama, sampel ataupun pensampelan pesakit influenza-like illness secara rawat di klinik kesihatan Kementerian Kesihatan Malaysia yang terpilih, iaitu Sentinel Site ataupun lokasi Sentinel. Setakat ini terdapat 26 lokasi Sentinel di seluruh negara. Yang kedua ialah pensampelan pesakit severe acute respiratory infection di semua hospital Kementerian Kesihatan Malaysia. Dan yang ketiga ialah pensampelan pra-pembedahan termasuk kes kecemasan dan separa kecemasan di hospital Kementerian Kesihatan, iaitu mereka yang tidak mempunyai gejala. Sehingga 2 Julai 2020 secara kumulatif, Kementerian Kesihatan telah melaporkan sebanyak 113 kes COVID-19 yang dikesan melalui aktiviti surveillance klinikal, iaitu pensampelan ID, 15 kes positif COVID-19 daripada 2,507 kes sampel, iaitu kadar positif adalah 0.6%. Pensampelan sehari pula 77 kes positif COVID-19 daripada 19,422 sampel, iaitu kadar positif adalah 0.4%. Pensampelan pra-pembedahan didapati 21 kes positif COVID-19 daripada 51,870 sampel, iaitu kadar positif adalah 0.04%, iaitu untuk mereka yang tidak bergejala. Aktiviti surveillance bertindak sebagai sistem pengesanan awal dan sistem amaran awal bagi penularan COVID-19 di Malaysia.
Sistem ini membolehkan kerajaan mengambil tindakan pembendungan penularan diambil segera. Kementerian Kesihatan menyeru orang ramai untuk terus kekal berwaspada dan amalkan nasihat-nasihat kesihatan yang telah disarankan. Contohnya, elakkan 3S dan 3C, iaitu elakkan kawasan yang sesak, elakkan kawasan yang sempit dan elak sembang atau bertutur dengan jarak yang dekat. Amalkan 3W, iaitu kerap mencuci tangan dengan air dan sabun dan sangat digalakkan memakai alat pelitup muka dan hidung iaitu face mask di tempat awam ataupun jika bergejala. Dan amaran iaitu amaran dari Kementerian Kesihatan yang lebih berkonsep peringatan seperti pertama, elakkan bersalaman ataupun bersentuhan. Yang kedua, amalkan etika batuk dan bersin yang betul. Yang ketiga, dapatkan rawatan segera jika bergejala. Yang keempat, duduk di rumah dan elak kunjung-mengunjung. Dan yang keempat, lakukan aktiviti disinfeksi dan pembersihan di kawasan yang kerap disentuh. Selain itu, ingatlah kepada SOP, iaitu S ialah syarat-syarat yang ditetapkan di bawah Perintah Kawalan Pemulihan iaitu PKPP. O ialah orang yang berisiko tinggi seperti kanak-kanak, bayi, warga emas dan orang kurang upaya perlu dilindungi. Manakala individu tidak sihat dan bergejala dikehendaki segera menjalani pemeriksaan kesihatan. P ialah penjarakan sosial diamalkan setiap masa iaitu sekurang-kurangnya 1 meter. Kementerian akan terus memantau perkembangan kejadian jangkitan di dalam negara dan juga luar negara melalui maklumat yang diperolehi daripada pihak Pertubuhan Kesihatan Sedunia, dan orang ramai akan sentiasa dimaklumkan sebarang perkembangan terkini dan kementerian akan memastikan langkah pencegahan dan kawalan dilaksanakan secara berterusan. Seterusnya, dimaklumkan rumusan kes kluster COVID-19 untuk perhimpunan di Masjid Seri Petaling. Bilangan sampel diambil setakat ini ialah 42,023 sampel. Bilangan kes positif ialah 3,375. Tiada pertambahan kes pada hari ini iaitu dengan kadar 8.03%. Kes yang masih aktif semakin berkurangan dan hari ini kita dapati hanya tinggal 2 kes sahaja iaitu 0.06%. Kes yang sembuh telah meningkat kepada 3,339 kes iaitu bersamaan dengan 98.93%. Kes kematian kekal 34 kes iaitu 1.01%. Dan kluster perhimpunan di Masjid Seri Petaling telah melibatkan 5 generasi. Seterusnya, dimaklumkan saringan COVID-19 di 453 sekolah tahfiz dan madrasah sehingga 31 Julai 2020. Jumlah pelajar, guru dan kaki tangan yang telah dikenal pasti adalah 24,324 individu. Jumlah sampel yang diambil dan diuji setakat ini adalah 20,405 sampel iaitu 20,405 sampel dan individu dan bersamaan dengan 83.9%. Jumlah kes yang positif dikesan ialah 733 kes bersamaan dengan 3.6%. Mereka yang bergejala adalah kekal 98 iaitu bersamaan dengan 13.4%. Mereka yang positif dan tidak bergejala kekal 635 kes bersamaan dengan 86.6%. Dimaklumkan saringan COVID-19 di 453 pasar di seluruh negara sehingga 31 Julai 2020. Jumlah peniaga, pekerja dan pemandu yang telah dikenal pasti adalah 45,527 individu. Jumlah sampel yang diambil dan diuji setakat ini adalah 34,771 sampel iaitu bersamaan dengan 76.4%. Jumlah kes yang positif ialah 276 kes bersamaan dengan 0.8%. Mereka yang bergejala kekal 38 kes iaitu 13.8%. Mereka yang positif dan tidak bergejala kekal 238 kes bersamaan dengan 86.2%. Seterusnya, dimaklumkan saringan COVID-19 di 425 pusat warga emas di seluruh negara sehingga 3 Julai 2020. Jumlah penghuni, penjaga dan kaki tangan yang telah dikenal pasti ialah 18,212 individu.
Jumlah sampel yang diambil ialah 16,361 iaitu bersamaan dengan 89.8%. Jumlah kes yang positif ialah 30 kes bersamaan dengan 0.2%. Mereka yang bergejala kekal 5 kes iaitu 16.7%. Mereka yang positif dan tidak bergejala kekal 25 kes bersamaan dengan 83.3%. Dimaklumkan laporan rakyat Malaysia dan pemastautin tetap yang pulang dari luar negara dari 3 April sehingga 3 Julai 2020 dan dikesan positif COVID-19 adalah 630 kes. Dan pada hari ini ada pertambahan 3 kes yang iaitu rakyat Malaysia yang masing-masing pula 1 kes pulang daripada Qatar, Turki dan juga negara Oman. Seterusnya dimaklumkan laporan kumulatif saringan dan ujian COVID-19 untuk warga asing sehingga 3 Julai 2020 adalah sebanyak 61,918 individu dan jumlah kes positif yang dikesan adalah 2,577 kes bersama dengan 4.2%. Dan daripada jumlah tersebut 45 kes masih dirawat di hospital dan juga diasingkan di hospital dan 2 kes memerlukan kemasukan dan rawatan di ICU dan jumlah kes kematian kekal 5 kes iaitu 0.2%. Dilaporkan 4 kluster depo tahanan immigration sehingga 3 Julai 2020. Yang pertama ialah kluster depo tahanan immigration Bukit Jalil, individu yang disaring kekal 1,661. Jumlah kes yang positif ialah 647, melibatkan 644 bukan warga negara. Yang kedua ialah kluster depo tahanan immigration Semenyih, individu yang disaring setakat ini kekal 1,785 individu. Jumlah kes yang positif ialah 66, melibatkan 65 bukan warga negara. Yang ketiga ialah depo tahanan immigration Sepang, individu yang disaring kekal 1,477 dan jumlah kes yang positif kekal 62, melibatkan 62 bukan warga negara. Dan yang terakhir ialah depo tahanan sementara immigration Putrajaya telah pun ditamatkan pemantauan iaitu individu yang disaring 101 dan jumlah kes positif ialah 2, kedua-dua kes melibatkan bukan warga negara. Dimaklumkan laporan hospital sementara Maib sehingga 3 Julai 2020 hanya tinggal 4 pesakit sahaja iaitu 2 warga negara dan 2 bukan warga negara dan 3 lelaki dan seorang wanita. Setakat ini jumlah kumulatif mereka yang telah dimasukkan ke hospital sementara Maib adalah 1,382 pesakit dan 1,378 pesakit telah pun pulih dan dibenarkan discharge iaitu bersamaan dengan 99.7%. Dan seterusnya dilaporkan kluster COVID-19 yang aktif di Malaysia sehingga 3 Julai 2020. Dan pada hari ini tiada pertambahan kes kepada 17 kluster yang masih aktif sehingga 3 Julai 2020. Seterusnya dimaklumkan kapasiti harian 56 makmal COVID-19 yang menjalankan ujian RT-PCR sehingga 2 Julai 2020 iaitu ada pertambahan 1 makmal swasta hari ini. Dan kapasiti maksima pada hari ini ialah 37,004 ujian untuk seharian. Dan semalam kita berjaya melaksanakan 8,983 ujian dan walaupun ia bersamaan dengan 24%, walaupun ada data yang tidak lengkap daripada makmal-makmal swasta iaitu terutamanya kes-kes yang negatif masih tidak dilaporkan kepada Kementerian Kesihatan Malaysia. Seterusnya laporan jumlah kumulatif ujian COVID-19 sehingga 2 Julai untuk pesakit sebelum menjalani pembedahan termasuk pembedahan kecemasan dan separa kecemasan di Hospital Kementerian Kesihatan Malaysia iaitu pre-op testing surveillance adalah seramai 51,870 dan didapati 21 pesakit dikesan positif COVID-19 bersamaan dengan 0.01%.
Dan dimaklumkan laporan jumlah kumulatif ujian RTK antigen sehingga 2 Julai 2020 adalah sebanyak 51,111 ujian dan 148 ujian dikesan positif bersamaan dengan 0.3%. Dapat saya rumuskan pada hari ini, kita telah rekodkan 5 kes positif COVID-19. 3 kes adalah kes import yang tidak dapat kita kawal, iaitu mereka mendapat jangkitan daripada luar negara. Dan ketiga-tiga kes adalah warga negara Malaysia. Dan masing-masing satu kes daripada Qatar, daripada Turki dan juga Oman. Dan kita ada 2 kes positif penularan tempatan di Kota Kinabalu, Sabah, hasil saringan dan ujian sebelum mereka dirujuk di Hospital Queen Elizabeth, Sabah. Dan 1 kes daripada Hospital Ranau ke Hospital Queen Elizabeth, Kota Kinabalu, dan 1 kes pada hospital swasta dirujuk kepada Hospital Queen Elizabeth di Kota Kinabalu, Sabah. Dan saya buka kepada sebarang soalan dan pertanyaan, dipersilakan. Assalamualaikum Datuk. Selamat petang. Soalan saya Syamsiah bernama. Madrasah dan tahfiz yang berdaftar di bawah Kementerian Pendidikan Malaysia dibenar beroperasi pada 15 Julai ini, manakala tahfiz dan madrasah yang tidak berdaftar perlu memohon kepada pihak berkuasa agama negeri masing-masing untuk beroperasi. Adakah pelajar dan kaki tangan tahfiz yang tidak berdaftar ini perlu menjalani saringan sebagai syarat utama untuk beroperasi semula? Kerana menurut laporan KKM pada 11 Jun menyatakan ada kira-kira 1,000 lagi madrasah dan tahfiz swasta yang tidak tampil membuat saringan. Terima kasih, Datuk. Terima kasih. Jadi kita kenal pasti ada 2 madrasah, satu ataupun sekolah tahfiz, satu yang berdaftar dan satu tidak berdaftar. Jadi Kementerian Kesihatan mengalu-alukan mereka untuk mendaftarkan sekolah tahfiz tersebut, dan kalau mereka mendaftar, kita akan menjalankan saringan kepada pelajar-pelajar tahfiz. Jadi saringan kita akan laksanakan secara berperingkat. Jadi Kementerian Kesihatan akan menjalankan saringan, iaitu sekolah tahfiz adalah salah satu sasaran Kementerian Kesihatan, dan kita akan menjalankan saringan untuk mereka di sekolah tahfiz yang berdaftar. Dan walaupun tidak berdaftar, kita juga akan menjalankan saringan. Tetapi kalau mereka berdaftar dengan JAKIM, jadi ada syarat-syarat yang kita boleh ketengahkan untuk mereka patuhi. Dan tindakan kementerian ialah walaupun daftar ataupun tidak, kita akan menjalankan saringan berperingkat-peringkat kepada mereka semua. Selamat Datuk. Saya Kumara daripada Malaysia Gazette. Soalan saya adalah berkenaan green bubble. Sebelum ni Datuk pernah menaskan masih di peringkat awal. So ada perkembangan terbaru tak dalam perbincangan tersebut? Terima kasih. Jadi kita masih dalam peringkat perbincangan. Jadi kita masih tidak menetapkan pelaksanaan, dan perbincangan telah pun dimulakan dengan Singapura, dengan negara Brunei, dan juga semalam ada perbincangan permulaan dengan negara Australia, dan kita akan melanjutkan perbincangan. Jadi kita kena lihat suasana ataupun situasi semasa negara masing-masing, dan juga SOP, supaya kita dapat SOP yang dapat kita guna pakai untuk dua-dua negara. Jadi perbincangan untuk negara Singapura telah pun lebih daripada permulaan. Jadi mungkin kita akan mengenal pasti kumpulan-kumpulan yang kita benarkan. Jadi insyaAllah akan diumumkan sedikit masa lagi. Good afternoon, Datuk. 2 questions, both are also on testing. The first question is, how many tests are we actually doing on average right now? You know, the outbreak is not as serious right now, but how many tests are we doing on average? So not the maximum capacity, we have more today, but how many on average? The second question is about pooled testing. So the US has mentioned that they're considering, trying out pooled testing. Have we been doing that in Malaysia, and do we want to do that? You mentioned targeted testing. Could that be a way of also cost effectiveness?
Thank you. So I answered the second question first. Pool testing, I already explained much earlier before in terms of our lab to increase the capacity. We do a pool testing in terms of sampling. So that has been done so to optimize our lab. Today you have seen that we have 56 labs. When we started, we only have 23 labs, 56 labs. The capacity from the private sector has increased to more than 20,000. Today, our total capacity is 37,000. And again, a very good question is that how many cases are we doing now? Today, the maximum we can look into it from the public sector is almost about 8,000. But there are still some private labs have not given the data to us how many cases they have done. Especially the negative cases. Positive they will report, but the negative. So we need to look into a system that the system can flow the data so that it's not been done manually. So I think we are trying to, in terms of address that issue, hopefully by doing so then we can pick up. But the cases are down. I mean, we are seeing less cases now, but more importantly is how are we going to increase in terms of testing. So we have public health intervention, and number one is that we continue to emphasize on prevention and education, which means today and every day that we continue to promote in terms of the 3C or 3S, and to avoid the 3C and 3S, and hopefully to practice the 3W. And that's actually public education is ongoing. Second is that every day we will update the public with regards to the cases in the country. And then the third is active case detection. If there's a case been detected, then we will activate our intervene with our active case detection. And if there's more than certain cases, we will cluster the case and the action will be taken. Whether there's a need for us to enhance the MCO or SEMCO, then we will decide in terms of whether we are able to do the case detection. Then third is the surveillance. This is important now. Now that we are seeing less cases, we need to increase the surveillance. The surveillance of cases of Aili, the surveillance of cases of Sari. Aili and Sari, they are symptomatic. That means they already have symptoms. They are coming to the clinic, and we are doing the testing for them. Likewise, Sari as well, whether it's the acute respiratory infection, they come in, we will do the screening. But for the operation, for example, pre-op, they are asymptomatic as far as COVID-19 symptoms in terms of, but they are into the hospital because they need the surgery. And we are doing the screening. You can see the surveillance is, we have done more than 51,000 cases in terms of screening. And they are reflecting the whole community, those who need the surgery from the poor or even from rich, they come to our hospital, and then we will do the screening. So, and the last is that we will continue to look into certain communities, and this is where we will do the research or surveillance in the community to look into whether there are increased cases of sporadic, non-detected, asymptomatic. That is what been mentioned. But asymptomatic, if they have no symptoms, then and they are not infective. That's one. Or they are only infective if they are pre-symptomatic. That means 2 days before they get the symptoms, they are infective. So when they come to the hospital, we will identify them and we will do the action case detection in the close contact and even in their environment. So that's what we have been doing. So we need to look into how to increase the capacity of our surveillance in certain community and in certain area. So I think the most important is that we are planning the long term, because and empowerment of the community. So this is another initiative that we will launch soon, is to empower the community to make sure they comply. And this is a social responsibility to comply to the SOP that's been given by the Ministry of Health. So I hope that by doing so, we can actually monitor the situation in the country, and we can achieve, maybe continue to achieve a single digit or even zero cases in time to come. Assalamualaikum, Datuk. Ada 2 soalan. Yang pertama, adakah fee untuk saringan COVID yang dikenakan kepada warga negara dan rakyat asing tu turut meliputi kes-kes saringan terhadap kes disyaki, close contact, MCO dan sebagainya? Yang kedua,
kerajaan Sabah telah benarkan kemasukan pekerja dari China yang punya pekerja dengan syarat diorang buat testing. Adakah perkara ini telah dibincangkan dengan KKM dan termasuk perbincangan mengenai jenis-jenis profession yang dibenarkan? Terima kasih, Datuk. Terima kasih. Jadi soalan pertama iaitu mengenai fee. Ya, fee yang kita adakan ataupun charge kepada pesakit ialah yang pertama, kalau pesakit yang meminta ujian dijalankan, yang pertama. Yang kedua, mereka yang kembali pada luar negara, dan bila kita mengambil ujian, yang itu yang kita charge. Kalau fee untuk PUI, PUS dalam pemantauan ataupun mereka datang ke klinik kita, kes sari ataupun kes ID, kita tak charge. Jadi yang hanya kalau walaupun kita jalankan contohnya ataupun PKP atau PKPD contohnya, jadi kita pun tak charge juga. Jadi itu adalah dalam tanggungan Kementerian Kesihatan. Yang kita charge hanya dua. Yang satu, mereka yang kembali dari luar negara, yang tu kita charge, dan kalau atas permintaan pesakit tersebut, bukan Kementerian Kesihatan yang melaksanakan. Kes Sabah tu, kalau kita lihat sekarang ni, kita dah dibenarkan, iaitu pihak immigration, Jabatan Immigration membenarkan mereka ada visa jangka panjang boleh masuk ke negara, dan juga mereka yang ada kepentingan, iaitu contohnya bisnes ataupun perniagaan dalam negara, boleh dipertimbangkan menggunakan visa EP1. Jadi mereka boleh masuk, tetapi syarat dia kena swab dan juga dikuarantinkan untuk 14 hari di rumah masing-masing. Jadi itu telah kita benarkan. Tetapi sekarang ni kalau kita kena kaji juga sama ada kita boleh lagi pertimbangkan untuk pelajar. Jadi kita juga pertimbangkan untuk pelajar luar negara yang masuk ke negara kita, dan yang syarat yang sama telah pun kita berikan, iaitu mereka kena swab dan juga kuarantin 14 hari. Dan juga kita telah membenarkan pesakit luar negara yang datang ke Malaysia, tetapi syaratnya mereka kena jalankan ujian test negatif, dan hospital yang telah dikenal pasti setuju untuk terima pesakit tersebut, baru kita benarkan. Jadi ini adalah syarat-syarat kita longgarkan sikit untuk mereka dapat datang masuk ke dalam negara, tetapi kena ikut SOP yang telah ditetapkan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia. Selamat petang ya Datuk Doktor. Sidang parlimen ya akan bermula 13 Julai ini. So adakah KKM akan melaksanakan SOP yang sama seperti persidangan yang lalu, seperti sehari sebelum tu kaki tangan petugas media dan ahli parlimen perlu menjalani swab test? Terima kasih. Terima kasih. Jadi kalau kita lihat institusi parlimen juga akan patuh kepada SOP yang telah ditetapkan. Jadi SOP yang kita tetapkan tak termasuk swab, iaitu hanya kita lihat kepada kalau mereka ada gejala, baru kita akan jalankan swab. Tetapi saringan akan dijalankan, saringan suhu dan juga pemakaian mask dan juga cuci tangan dan sebagainya. Itu semua akan akan kita pastikan dipatuhi oleh mereka yang ke parlimen. Tetapi untuk swab kepada semua orang kita tak akan laksanakan, seperti mana institusi-institusi lain kita tak laksanakan, hanya kalau ada gejala kita akan laksanakan. Datuk, just want to follow up on testing. Earlier you mentioned that when I asked about, average testing that are actually being done, just to clarify, are you saying that does the ministry have a number for that, or is the inability to get private tests back, especially for the negative tests, giving a problem for an actual number? So far we have done 790,859 tests that's been done, but what is more important is to get the information from the private sector. Today the capacity from the private sector is more than 50%. So 17%, 17,000 comes from the public sector, 20,000 comes from the private sector. So they are doing it, but they are not giving us the information of the negative
cases. The denominator, we are not getting it. So positive cases, they inform us, but the negative cases, they are not. So we hope that the capacity, we can actually increase the capacity. So today, per day, we are doing approximately about 10,000, I would say. And we need to increase. When we started in January, we were able to do only 1,000, and then we increased periodically to 37,000 now. And we started with 23 labs, now we have 56 labs. So we hope that the activity is important. Lab, they do the testing, but the sample comes from the activity. So we have to increase the activity in the community so that to do the swab and collect the sample, and the sample goes to the lab. So I think this is where we need to do the coordination, and more importantly, to identify the community that we want to do the testing. For example, during the detention, in the detention center, suddenly there's a surge of cases, so we swab everyone. Whether you are a citizen or non-citizen, we swab everyone there. So I think these activities is less now because cases are less. But now we need to do the surveillance activity, which means the asymptomatic group. In a community, if we suspect there's a community asymptomatic patient in the community, then we'll do the screening. Now, if you look into our screening now for old folks' home, etc., the percentage is less than 1%. So 99% of the test is negative, and only percentage positive is also very low. Even in Selangor, where they did the study, same thing, in a community of 5,000, more than 5,000 cases they swabbed, only positive is 0.14% or 0.18%. So it's still very low, which means it is not in our community yet. So it's certainly in the high risk in certain community, like the party, for example, pendatang asing tanpa izin. We know that it's high among them because they have not done the screening, and they may also infected because of the close cramped place, their space that they share together. So I think this is our next task is to identify the community. So once we identify community, we continue to swab. But now we are doing the swab when there is positive cases or cluster, like we do for MCO or SEMCO. But if there's a community that we identify, we suspect there is actually a high incidence of asymptomatic but positive, we will do the screening and community survey. Kalau tak ada soalan lagi, saya ingin peringatkan kepada seluruh rakyat Malaysia supaya patuh kepada SOP. Dan walaupun kes kita semakin berkurangan, tetapi kalau kita leka dan ambil mudah, mungkin kes itu akan kembali. Dan jadi kita kena patuh kepada elakkan 3S dan amalkan 3W. Dan kita kena jaga kita kena jaga keluarga kita kena jaga komuniti kita, dan kita kena jaga negara kita. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.